Salam sejahtera bersama saya Fauzi Zain. Bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak didapati bersalah atas kesemua 7 pertuduhan berkaitan dengan dana SRC International Sdn Bhd. Keputusan itu disampaikan Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali. Bekas Perdana Menteri itu didapati bersalah atas satu pertuduhan salah guna kuasa berhubung dana RM42 juta SRC International. Ini selepas beliau didapati bersalah dan pihak pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah, dan Hakim juga mendapati pihak pendakwaan telah berjaya membuktikan kes tanpa keraguan dalam di bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009 berhubung 3 pertuduhan pecah amanah dan 3 lagi tuduhan pengubahan wang haram di bawah AMLA. Jadi bagi mengulas lanjut berkaitan dengan keputusan mahkamah dalam kes SRC, kita terus bersama dengan penganalisis politik daripada UiTM, Saudara Mujibur Abdul Muiz. Jadi mungkin Saudara Mujibur boleh kongsikan melihat kepada keputusan yang telah pun dimaklumkan, 7 kesalahan yang telah dilakukan. Bagaimana kita boleh melihat kepada konteks lanskap politik bagi survival politik bagi Dato' Sri Najib sendiri? Ya, terima kasih Wazir. Sudah tentu keputusan hari ini sangat mengejutkan. Walaupun ramai pihak telah menjangka bahawa mahkamah akan memberikan keputusan yang sebegini disebabkan hujan-hujan, dan sudah tentulah kita memerhatikan ini dalam konteks politik. Saya melihat ini mungkin barangkali dalam dua perkara. Bagaimana keputusan hakim ini dalam apa menentukan hala tuju politik pakatan Perikatan Nasional dan juga sudah tentu Muafakat Nasional. Mungkin kita melihat ini barangkali akan menajamkan lagi perpecahan di dalam UMNO, di mana kalau yang kita fahamkan barangkali mungkin terdapat dua kumpulan yang bersetuju bersama dengan Perikatan Nasional dan juga satu lagi kumpulan yang barangkali mahu melihat Barisan Nasional terutamanya UMNO bertanding secara bersendirian ataupun bergerak secara bersendirian dalam konteks politik tanah raya. Dan sudah tentu juga barangkali ini berat kepada Muafakatan Muafakat Nasional kerana perkara ini akan digunakan untuk menyerang Muafakat itu, terutamanya PAS, apabila PAS terpaksa berhadapan bahawa apakah alasan mereka pada kali ini dalam konteks kerjasamanya bersama UMNO apabila kes ini telah membuktikan yang Dato' Sri Najib bersekongkol dan juga terlibat dalam kes-kes 1MDB dan sebagainya. Saudara Mubu tadi menyebut tentang dinamika politik yang berlaku lebih kepada apa yang dikatakan tadi berkaitan dengan impak kepada Perikatan Nasional secara keseluruhannya. Jadi mungkin boleh kita memberi tumpuan kepada figura bekas pemimpin nombor satu ini sendiri. Bagaimana perjalanan politiknya selepas ini? Adakah akan menyaksikan surut penglibatan Dato' Sri Najib dalam politik selepas ini ataupun bagaimana? Kalau diperhatikan, tidak mungkin isu ini akan surut kerana ianya tentu akan diperpanjangkan dalam konteks inilah modal yang sering digunakan oleh parti Pakatan Harapan. Dan secara asasnya barangkali ini satu kemenangan kepada parti Pakatan Harapan apabila selama ini melakukan bahawa Najib dah benar terlibat dalam apa kes 1MDB dan ia dibuktikan ketika Pakatan Harapan tidak lagi memerintah. Jadi ini akan diperpanjangkan. Dan sudah tentu, kalau kita melihat sambutan hari ini, bagaimana sokongan dan dukungan mereka yang berhimpun di Kompleks Mahkamah Jalan Duta, itu menunjukkan bahawa figura Najib ini masih lagi amat popular dan sudah tentu signifikan dalam konteks politik UMNO. Cuma kita harus melihat bagaimana pula selepas titik ini, perjalanan politik UMNO itu apakah kita kata akan terus menggunakan figura-figura ataupun populariti Najib ataupun sebaliknya akan menukar orientasi perjalanan dia, kerana harus diingat walaupun dalam konteks Perikatan Nasional Bersatu masih lagi dominan, walaupun dalam konteks jumlah dan nombor itu dimiliki oleh UMNO. Jadi mungkin perkara-perkara itulah yang barangkali akan membina momentum dan seterusnya membawa kita kepada PRU ke-15. Ya, yang mungkin dijangka sedikit masa lagi, yang kita juga sekarang ini mungkin barangkali boleh bersedia dengan segala kemungkinan.
Daripada apa yang disebutkan oleh Saudara Mujibu tadi, menjelang kepada PRU ke-15, ya, kita belum tahu lagi tarikhnya, tetapi cakap-cakap dan juga anginnya berkaitan dengan PRU ke-15 boleh dikatakan dalam masa terdekat. Tetapi dalam konteks itu, bila mana kita bercakap tentang penglibatan Dato' Sri Najib sebagai bekas pemimpin nombor satu negara dan perjalanan untuk Parti UMNO selepas ini, menjelang PRU ke-15, apa yang boleh kita baca selepas ini? Ya, sudah tentulah cabaran berat terhadap Perikatan Nasional. Apatah lagi kalau selepas ini isu kes Dato' Sri Najib ini akan digunakan oleh, dimanipulasikan dengan sebaiknya oleh pembangkang. Jelas apakah strategi yang bakal disusun oleh Perikatan Nasional selepas ini untuk menangkis serangan daripada pihak pembangkang yang akan menggunakan isu ini. Dan harus diingat, kes Dato' Sri Najib juga masih belum selesai kerana masih ada lagi pertuduhan yang melibatkan 1MDB kerana hari ini hanya melibatkan SRC sahaja. Jadi mungkinlah kita melihat bagaimana kacoraknya dinamika di antara dua pakatan yang saya sebutkan tadi, iaitu Perikatan Nasional dan juga Permufakatan Nasional, kerana dinamika kedua ini antara kerjasama muafakat di antara PAS dan juga UMNO, dan sudah tentulah juga kerjasama politik dalam konteks Perikatan Nasional yang besar di mana ada gabungan parti-parti Sabah, Sarawak dan juga sudah tentu bersatu sebagai apa yang menunjangi kerajaan ketika ini. Saudara Mujibu, dalam satu atau dua minit lagi, mungkin boleh dikongsikan tentang bagaimana melihat kepada sentimen rakyat dan secara khususnya penyokong bagi Dato' Sri Najib sendiri. Ya, kita tidak nafikan Dato' Sri Najib sangat popular. Ya. Kalau kita ambil sepanjang PRK yang berlaku, bagaimana Dato' Sri Najib walaupun bergerak bersendirian, mampu memberikan pulangan yang lumayan kepada Barisan Nasional setiap kali dalam kempen pilihan raya. Jadi kita tidak boleh menafikan bagaimana personaliti dan figura Dato' Sri Najib ni amat penting dalam konteks pilihan raya sekarang. Maka kalau ini diambil kira, barangkali kita boleh melihat bahawa sentimen dan juga sokongan rakyat kepada beliau itu tinggi. Lihatlah bagaimana Dato' Sri Najib memberikan apa setiap kali memberikan apa komen, reaksi balas kepada apa yang berlaku dalam politik negara melalui media sosial beliau. Kita boleh lihat bagaimana hantaran beliau itu mendapatkan like, komen yang tinggi. Maka kita boleh menganggapkan bahawa beliau ini sangat penting dan karakter beliau sangat rapat. Kita juga harus melihat bagaimana Dato' Sri Najib ini banyak menyumbang, banyak memberikan keputusan-keputusan ketika beliau menjadi pemimpin dulu yang rapat dengan rakyat. Itu juga kita tidak boleh nafikan. Cuma ialah dalam keadaan sekarang, walaupun sebegitu, hukuman telah dijatuhkan. Dato' Sri Najib walaupun masih memiliki peluang untuk merayu dan membetulkan keadaan menerusi mahkamah yang lebih tinggi, terutamanya di Mahkamah Persekutuan Rayuan dan sebagainya. Isunya adalah sekarang bagaimana Pakatan Harapan akan menggembleng perkara ini untuk menyerang Perikatan Nasional, dan sudah tentu Perikatan Nasional dan juga Permuakatan Nasional harus memikirkan strategi untuk menjawab, kerana hal ini barangkali akan menjadikan penarikan pengundi di atas pagar itu lebih sengit, ya, kerana kita tahu demografi pengundi telah pun berubah selepas PRU yang ke-14 lalu. Ya, kita melihat non-partisan yang juga orang-orang yang begitu kritikal dan taktikal dalam mengundi ini menjadi lebih besar jumlahnya. Jadi perkara-perkara begini barangkali kalau digambling dengan baik boleh memberikan hasil yang positif kepada mana-mana parti yang mampu mengeksploitasinya dalam konteks politik pilihan raya.